بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي خلق الذكر والأنثى وبين حقوق كل منهما على الآخر وأشهد أن لا إله إلا الله دولا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صلي وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد wa ala alihi wa sahbi ajma'in wa ba'd ba yang dihormati al-fadhil ustaz syauqi selaku pengacara majlis tuan haji syam selaku ketua rombongan tuan haji zaini selaku uh, juru rakam dan semua hajah dan haji sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah bicara petang kita pada petang 21 Uh, Zulhijjah uh, 1444 ini bersama dengan 9 Julai 2023 kita pilih tajuk wasiat ataupun pesanan kepada hajah mencari jalan menuju ke syurga amin ya rabbal alamin jadi Allah Subhanahu wa taala dia jadikan kita laki-laki dengan perempuan tapi banyak ayat menyebut tentang laki-laki. Betul -laki. tak? Semua ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhal mu'minat jarang-jarang ada. Tapi ada satu masa muslimat dia tak hati dia mari tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ya Rasulullah kenapa dalam Quran sebut laki-laki je kami perempuan ni macam mana maka Allah taala turunkan dalam surah al-ahzab buka surah al-ahzab Surah Al-Ahzab ayat 35. Cari surah Al-Ahzab ayat 35. Ayat ini disebut dua-dua. Laki-laki perempuan. Laki-laki perempuan supaya muslimat kita tak rasa hati. Tidak rasa terpinggir. Nah, tengok ayat 35 tu panjang. Jumpa ayat 35 muka surah 420. Eh? 422 Ha, itu ayat ini Allah Ta'ala pisahkan laki-laki dengan wanita. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Cuba dah. Dia ada sepuluh, tak, sepuluh, apa ni, sepuluh perkara. Innal muslimina wal muslimat. Satu. Wal mu'minina wal mu'minat. Wal qaditina wal qanitat. Wal sadiqina wal sadiqat. Wal sabirina wal sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat katsiran jadi Allah Taala sebut 10 perkara bermula dengan muslimin dengan muslimat mukminin dengan mukminat bila kita baca ayat yang membezakan antara islam dengan mukmin apa beza kita kata saya orang Islam bermakna kita orang beriman. Ya. Tapi bila ayat, ayat ni Allah Taala pisahkan muslimin mukminin. Ha, dia kata bila dia tulis dia punya kaedah. Ini ni ramai ni ahli-ahli kita ni pencatat belaka ni banyak dah... Sekretari-sekretari saja dia ni. Muslimin Islam bila dia duduk dengan iman dia berbeza. Islam ada lima rukun. Iman enam. Tapi kalau kata saya muslim kita boleh kata kita juga saya mukmin, Boleh. Ha, itu dia kata bila dia duduk bersama, dia berpisah. Tapi kalau dia berpisah, dia jadi sama. Saya muslim. Muslimah. Saya mukminah, Boleh ya? Tak payah pakai dua. -dua. Saya muslimah and mukminah. Tak apa satu pun cukup. Ha. Kalau dia berpisah. Tapi kalau dia bersama, bermakna dia berbeza. Islam yang zahir. Kita sebagai seorang Islam mana kita tengok tanda-tanda keislaman dia zahir lah. kita ni semua ni orang Islam nah, tapi bila kita kata orang beriman orang orang yang beriman lain pula dia kata orang beriman tu orang yang iman tu yang dalam hati yang tak nampak nah, itu ayat ni saya tak huraikan sebab kita nak hurai bila hari lusa nah, ada tajuk kita khas tentang hari tentang tentang iman dengan Islam. Apa beza di antara iman dengan Islam? Kemudian yang kedua Tuhan sebut lagi wal qanitin wal qanitat dan orang yang laki-laki uh, yang taat serta perempuan yang taat. As-sadiqi wa as-sadiqat, laki-laki yang benar dan perempuan yang benar. as sabiri wa as-sabirat, laki-laki yang sabar, perempuan yang sabar. Al-khashiin wal khashiat, laki-laki yang khusyuk dan perempuan yang khusyuk. Al-mutasaddiqina wal-mutasaddiqat Orang laki-laki yang bersedekah Perempuan juga bersedekah ya. Kemudian Wal-wasa'imina wasa'imat Laki-laki yang berpuasa Perempuan yang berpuasa Wal-hafizina furujahum wal-hafizat Orang laki-laki yang jaga kemaluan dia Kehormatan dia Dan perempuan yang jaga Wazzakirina allaha kathirun wazzakirat Laki-laki yang banyak menyebut nama Allah Dan perempuan yang menyebut nama Allah Kenapa dalam ayat ini dipisah? Laki-laki, perempuan Laki-laki, perempuan Sebab dia berbentuk uh, Apa ni? Amalan individu Amalan individu Mana kita tak boleh nak bergantung dengan orang Saya tak puasa lah Sebab cik abang saya Abang haji saya tu Kuat dah puasa Boleh hak itu? Tak boleh Dia puasa itu hak dia Kita puasa untuk kita dia sedekah boleh pahala dia. Oh wanita muslimat zaman kita ni ramai di kalangan kita yang yang banyak duit. Betul tak? Muslimat hari ni duit banyak masya-Allah. Tak habis nak makan. Kau habis makan. Tak habis pun kau tak makan. Kalau makan habis kau. Sebab apa saya muslimat tak habis nak makan, duit tu banyak. Dia tak habis nak makan, banyak sangat. Jadi dia sedekah. cuma bila kita nak sedekah, kita kena tengok duit siapa. Ha, kalau nak sedekah duit siapa? Kalau duit awak, hajah, suami tak boleh halang. Sekarang ni masalah kita ni, suami tu marah. Pada awak tu sedekah orang, oh. baik duit saya, dia kata. Dia yes, sehari ke dia duit. Dekat awak ke for dia. Tapi kalau duit suami, kita nak sedekah, kita kena minta izin. Kena minta izin. Bang Saya nak sedekah ni. RM100 boleh tak? Nak bagi ke surau, nak bagi ke masjid, bagi anak yatim, bagi ke siapa saja. Kena minta izin. Tapi kalau duit kita, dia tak ada, tak ada hak dia nak halang. Awak tak boleh sedekah. Ini kadang-kadang suami dia punya power something dia ni tak. Tanpa nak bagi duit ke mak pun kena minta izin dengan dia. Tak perlu. sebab duit kita, duit kita. Duit dia tak boleh. Lepas tu kena minta izin. Ha. <tuk> <tuk> eh? <tuk> duit gaji lah. Ya. Duit gaji hajah banyak kan. Tak habis nak makan tu. <tuk> ya, kalau dia abang Haji bagi, Contohnya untuk apa dia bagi? Ha, kalau dia kata ini untuk belanja rumah, belanja dapur. Jadi kalau kita nak sedekah tu di luar daripada belanja, kena dapat izin lah. Kecuali dia bagi. Ada setengah suami ni, dia tak bagi isteri dia kerja. Dia suruh jaga anak. Saya bagi awak RM5,000 sebulan. Ada lagi tu? Ada je, tak? Ramai ni, kaya-kaya belakang. RM5,000 sebulan. Jadi itu dia tak kata dia tak kata belanja rumah. Dia bagi sebab pampasan kepada isteri tu tak kerja dah. Ha, jadi itu hak awak punya Ikutlah nak buat agama pun ha, Jadi kita kena kena tengok Sekarang ni kita nak bincang tentang hak Hak suami, hak isteri Sebab ramai orang ni Kadang-kadang kita ternafi hak isteri Sebab terlalu Dikongkong oleh Pahaman-pahaman eh, yang Yang terlalu lama sangat kita duk bincang siapa pun kata nak bergerak Nah muslimat ni kena ha, Jadi kita kata kena betul dia punya channel Ada hadir satu seminar Dia panggil seminar eh, Keganasan rumah tangga di USM kita buat di Kubang Kerian memang sangat menakutkan doktor tahu tunjuk, tunjuk penderaan kuat pukul macam-macam hok kata tu sekira tu hok tak bekas tu hok tu tak nak report polis tapi sekarang ni boleh je tak nampak dia kata balik-balik kita rakam lah ha, buka, dia tahu awak buka apa tadi tu tak ada eh. nak, nak ambil gambar awak je kita pun rakam ha, tu bukti ha, bukti tapi muslimat ni lagi tu lah getulah, Waktu dia marah ya Dia nak rakam je ya. Waktu dia sayang Tak apa pun tak apa tak. Kena gigit pun okey lagi ha, <tuh, tuh>, uh, Sekawan kata Apa merah pipi tu uh, Dia kata silap eksiden kan. Tapi kalau dia waktu nak suami, Nak berkelahi Suami dia cewek eh. Tampar lah Pergi hospital doktor Wah... Wah tilik nak cari Di mana kesan Penampar tak jumpa cari nah, Itu masalah Jadi Baik Kita sudah cara banyak hal lelaki orang tu Kita cara hal kita lah ni. Dalam ayat ini Tuhan kata, Wazakirin Allah kasir wazakirah. Laki-laki yang berzikir, perempuannya berzikir. Jadi kita tak nak bergantung dengan orang. Jangan jangan sedak hati oh suami saya pak imam. Dia ni uh, confirm solat jumaat ah di masjid setiap waktu. Mengapa dia imam? Tak pergi mak ah. kenapa? buang dia harap. Kita ni tak pernah pergi pun solat jumaat. Ah. jadi kita tak nak bergantung dengan orang. Eh dia kata ada kan di akhirat itu syafaat. Ayah boleh syafaat kepada anak, suami, isteri boleh syafaat Anak-anak boleh syafaat dari bapa Kita kata ada Tetapi aset sendiri mesti kena ada Kita punya saham sendiri kena ada Jadi sebab itulah Ada beberapa pesanan yang yang saya nak sampai di sini Insya Allah saya ambil daripada hadis Nabi Sallallahu alaihi wasallam Dia kata beberapa pesanan wasiat Jadi sebelum sebelum kita pergi pesanan Ayat tadi Allah Ta'ala sebut a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah Taala sediakan bagi kamu wanita dan laki-laki keampunan dan uh, apa ni ganjaran yang besar. Baik. Wasiat yang pertama di antara sifat ciri-ciri wanita yang mencari syurga ni yang pertama sekali ialah al-muhafazah ala al-faraid. Tulis itu. Yang pertama sekali kita kena jaga fardu jaga solat fardu dan amalan yang fardu solatnya puasa kena jaga jangan lewatkan solat solat ni dia ada waktu kita kadang-kadang relax ya tak sebab kita belajar kata waktu selagi tak masuk waktu uh, asar tak masuk lagi tak masuk waktu maghrib asar boleh ditangguhkan hajah kena ingat solat ni ada yang bersifat waktu, satu waktu ada yang tiga waktu yang satu waktu zuhur Zuhur lagi tak asar, maka satu je waktu dia. Awak nak solat pukul tiga setengah ke? Kalau kita sini, tiga empat puluh dah asar kan? Di Malaysia pukul empat setengah. Itu dia kira, dia kira masih lagi. Tetapi kalau solat asar, dia ada waktu pilihan. Ada waktu karahah, waktu yang tak, tak ta elok. Dan ada waktu larangan. Nah, waktu yang tidak baik. Jadi asar. Saya fokus kena asar. Sebab asar ni muslimah kita balik pejabat. Dia tak mau solat di pejabat. Solat kat rumah. Ya. Sampai tengah jalan, eh ada pasar-pasar malam pula. Terperangkap pula dengan pasar malam. Ha, beli dulu. Eh sudah-sudah pasar malam tu ada pula kawan pula telefon. Nak, nak jumpa. Kebetulan kita dalam kereta kita ada apa dia ni. Katalog baru sampai ni. Apa ha, ni? Tapu ke apa benda. Macam-macam lah dia jual. Pandang melalui ni orang jual bijak. Berhenti pula. Ha, jadi asar ni tak boleh lebih daripada waktu waktu dia panggil waktu pilihan dia sehinggalah kepada waktu sebelum kuningnya cahaya matahari petang tu itu dia waktu waktu pilihan maknanya kalau kita asar uh, maghrib pukul tujuh mungkin dalam pukul lima setengah tu dah habis nah, kemudian bila waktu kekuningan tu ha, itu dia panggil waktu karahah waktu yang tidak elok karahah maknanya waktu tidak elok kita tangguhkan bila nak jatuh matahari dah, itu dia Nabi kata tilka salatul munafik itu solat orang munafik. Sebab munafik ni dia akan tangguh solat sampai dekat nak maghrib baru solat. Lepas tu dia solat pagi ayam lah. Satu, dua, tiga, empat rekaan. Cukup. Yang tak tahu bacaan mana, itu dia panggil solatul munafik. Jadi, seeloknya kalau kita duduk di bekerja di tempat yang jam jalan, solat asar dulu. Solat asar dulu, baru kita balik. cuma pejabat tu berbeza-beza waktu kan. Asal pukul 5 Kita berjabat habis pukul 4 tak nak tunggu Carilah mana-mana tempat solat di tengah jalan Tapi jangan lebih daripada uh, Sampai ke kuningan cah cahaya matahari Itu dia panggil waktu solat Satu lagi waktu ni khaw untuk laki-laki pula Iaitulah isya Waktu pilihan isya sampai ke separuh malam Itu waktu pilihan Ada setengah orang tak dia kata malam ni kita ada apa dia program. Ha, dia solat maghrib lepas tu dia keluar. Balik pukul 2 pagi baru solat isya. Itu dia kira satu kecuaian. Menangguhkan solat. Tak keluar lagi waktu. Habis waktu yang ada ni sampai ke subuh. Itu dia panggil untuk orang uzur. Macam orang tertidur baru sedar pukul 2 pagi. Tak solat isya lagi. Tak ada masalah. Perempuan haid yang baru suci boleh solat. Ataupun orang doktor ni yang buat pembedahan orang sedar dia punya biuh. Hilang pukul 3, pukul 4 pagi dah. Eh, itu dia panggil waktu orang yang uzur Jadi, waktu solat ni perlu jaga. Kalau saya tengok waktu solat yang kita kata susah sikit ni, waktu maghrib. Hari Ramadan. Dah. Kadang-kadang muslimat kita ni, maghrib Ramadan ni, jam 3 lah dia. Maghrib, insya Allah, terawih lah dah, dah, dah. Makan banyak sangat. Seluruh-seluruh lah makan. Jadi, kalau kita boleh, boleh apa ni, apa ni, ubah gaya, dah, kita masuk waktu maka kurma utama tu minum air kemudian solat maghrib lepas tu baru makan itu lebih baik boleh je ataupun makan cepat-cepatlah jangan duduk banyak-banyak yang pentingnya kita kena uh, lakukan solat hari ni wanita dengan solat insya-Allah sesama masalah tapi bila dia uzur uzur uh, bersalin contohnya ada di kalangan kita yang sudah pencen ada yang masih lagi anak-anak nak Biasanya Berapa hari cuti Kalau bersalin Baru solat pula Tak ingat Lama tak beranak Ha Dah kita tanya ajar ni Berapa hari biasa ha, ha. 30 hari Atas orang ha, Itu yang betulnya Atas orang Tak sama setiap orang ada tiga minggu, ada sebulan. Tetapi ada juga yang saya dapat maklumat Selagi tak cukup 40 dia tak akan solat nah, Itu satu satu kesilapan yang berlaku dalam Dalam salah faham kita Dia ingat dia ingat nifas ya, mesti 40 hari Dia tak ada Dalam bahasa Arab dia kata Zatul Jufuf Ada wanita ni tak ada adat, tak ada darah Keluar baby ya, habis tutup sekata tu. Pun ada Dalam kitab pekoh lah Dalam, dalam alam realiti kita tanya doktor lah. Beliau orang lebih tahu. ONG lebih tahu. Tapi kita tak boleh kalau tak ada darah, habislah, berhenti. Salat dah awak. Kena solat doh. Baby kecil lagi. Eh, bukan soal baby, soal kita ni ikut darah ada tak ada. Sama juga waktu kita nak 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 puasa. Ramai di kalangan wanita dia tak mau qada puasa. Dia kata susahlah qada puasa lepas raya nanti rumah terumah terbuka lah nak pergi travel sana sini nak pergi mesyuarat. Jadi dia nak makan pil supaya dia tak tak apa ni dia boleh puasa penuh. Boleh ya, tak ada masalah. Tapi kena rujuk doktor lah. Kan doktor kata kan jadi celaru pula masalah. Nah, ajah yang makan ubat ni, banyak celaru berlaku. Berlaku lah. Ha, nah, pagi ada, petang tak ada. Esok ada pula, lusa tak ada, tak tahu bila dia boleh solat. Sebab itulah saya nasihat kan. Tip yang saya bagilah, tanda tip ni. Kalau ajah nak mari umrah, buka tip makan ubat, makan pil. Cari tarikh yang awak tidak tidak uzur. Ha, kita tahu ke tarikh kita. Maknanya kita ni uzur satu hingga sepuluh. Cari pekeh yang lima ke atas. Oh, dia kata payuh ustaz lah gitu. Sebab kita nak ikut ustaz. Nak ikut ustaz kena makan pil. Kena makan ubat lah. Supaya benda tu tak boleh boleh umrah. Jadi, yang paling baik sekali ikut tarikh kita. Jangan ikut tarikh orang. Ha, ikut tarikh. Sebab kita mari sekejap kan. Jadi, kena betul tu ibu-ibu hajah balik ni kena tanya khabar anak dalam masalah uh, masalah haid ni kena tanya anak kadang-kadang kita kena tipu kan ke anak je. oh kenapa kak long bangun solat subuh orang oh, tak solat mak uzur minggu depan uzur lagi awak kena tanda tarikh dia bila berapa hari dah tiga hari tanda ha, lepas 10 hari tanya lepas dua minggu uzur lagi pai bagi saja tak ada dalam mazhab lebih 16 hari mu ni mazhab apa ni mazhab syaitan ni mari dia kita mak kadang-kadang kena kelentong. Anak satu masa nak kuliah di masjid lah. Laki-laki semua depan kita ni. Kata kita ni nak masuk bahid ni. Nak belajar ke tak nak? Dia kata tak usah belajar. Ustaz tu hijau orang lain. Ha, sedap juga suami ni pun. Dia punya aksen lebih. Kita kata haji atau pakcik kena tahu. Kita ada isteri. Ada anak. Ada cucu. Jadi kalau kita kejut anak suruh salat subuh. Dia kata dia uzur. Kita tak nak buat apa. Tapi kalau minggu depan uzur lagi nah, Boleh ada Menipu punya budak ni Jadi kita kena tahu Itu ha, hak-hak uzur bak solat lah Hak bak lain-lain tu Pandai-pandai tuan tuan lah tu Cerita lain pula lah tu Maknanya yang penting sekali kena jaga yang fardu Sebab itu di antara hubungan yang paling besar kita dengan Allah Azza wa Jalla Duduk di mana? Duduk di menjaga fardu Bukan solat sajalah Puasa termasuk Kuasa Ramadan baru ni Sampai hari ni dah bulan nak masuk Muharram dah. Qadha kata qadha lagi yang lepas. Siap dah. Alhamdulillah yang siap dah bijak. Ada orang tertangguh lagi tak siap lagi ustaz. Lambat lagi Ramadan. Akhir kali hujung ya, Saban baru dia boleh boleh qadha sebab terlalu menangguh-nangguhkan. Jadi kita kata dak. Allah Taala sebut dalam Quran wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum. Segeralah mencari keampunan Allah. Maknanya selesai daripada kita Uh, tinggal yang yang diwajibkan untuk tinggal qada terus qada terus yang kedua ha ni hak yang kedua wasiat yang kedua Iaitulah menjaga hak ha, jaga hak isteri kena jaga hak suami dia isteri kena jaga hak suami sebagaimana suami juga kena jaga hak isteri kata mana, mana boleh suami tak ada hak isteri di antara hak suami isteri ini kena jaga Masuklah pesanan anak awal-awal lagi waktu hajah datang tu dia ingat tak? Kena jaga suami tu. Sekurang-kurang pun dia nak minum air kita tu ambil. Dia nak akan makan apa kat dapur walaupun kita tak masak. Ibtisam tu masak. Kenal, kenal nama makcik kita ni? Bibik kita nama apa? Ibtisam. Ibtisam. <laughs> nama bibik. Ha, Ibtisam tu masak. Tapi kita kena kena bagilah layanan kepada dia yang sesuai dengan dia maka hak suami kepada isteri itu besar. Ah. Ha. Sebagaimana kata di isteri kepada seorang ketua ulama Madinah. Nama dia Sa'id bin Musayyib dia kata, "Ma kunanukallimu azwajana, kami tak bercakap dengan suami kami kecuali kita seperti kita bercakap dengan ketua-ketua yang besar." Ha. itu bahasa dia. Mana panggil dengan hormatlah. Sekarang ni ada satu fenomena pula dan dalam TikTok dia, dia dia ajar orang cakap muaku suami isteri. Mana ada muaku suami isteri? Abang panggil abang. Tapi masalah kita ni over over lebih pula. Over tak over? Panggil apa suami? Panggil abah ha, ni. Panggil. Panggil ab panggil ani, panggil abah ni. Ayoh. Panggil atuk kaya kena ketuk kepala kau ha. Ah uh, panggil. Eh? Biasa dia panggil abah. Ayah. Daddy Abah, Tak Abah Haji, Abah. Abah. ah, Abah Haji bagus ah, Lepas ni tukar kepada Abah Haji eh? ah. Dia sebenarnya Ada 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 dalam dalam riwayat para sahabat Dia kata satu benda yang dilarang yang tidak elok Apabila suami Panggil kepada isteri mak dia Ataupun isteri Panggil kepada suami ayah Mana ada Dia bukan ayah kita dia suami Suami pun janganlah panggil ibu ke, ke bini panggil sama ada panggil nama arak dipanggil nama ya atau panggil gelaran mak bulan fulan contohnya anak kita nama apa nama Ahmad dak ummu Ahmad panggil ha. atau apa panggil nama-nama yang lebih mesra lah yang lain kau nak panggil apa-apa tu masing-masing panggil lah tu masalah tapi panggil ayah tu panggil ayah kepada suami tidak tidak patut jadi kena ubah sistem tu oh sudahlah ustaz ya 20 tahun dah 30 tahun dak panggil ayah kalau orang kampus ni ayah mu. Ha, ayah mu. Mak Anak budak mikir mu siapa? <laughs> panggil mu. <Huh>? Mu siapa? <coughs> ha, mu siapa? Tak jumpa saya mu. Ha, tu salah <coughs> kat kita. Mak ayahmu ayah mu. Itu, itu itu bahasa orang kampung. Ada pernah dengar mak ayahmu ayah ada ada panggil juga. Maknya. <coughs> maknya. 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 <coughs> Jangan maknya sudahlah. <coughs> <coughs> Lain pula. Ha, jadi mu'am ha, jadi kita kena ubahlah panggil lah panggil yang yang baik-baik jangan panggil ibu kalau nak panggil ibu sebut nama anak anak yang pertama nama apa ha? Amir ha, Abu Amir panggil kita Ayah Amir tak apa Abah Amir jadi bukan Abah kita Abah kepada anak ha, jangan jangan berhenti cakap Abah je Abah ayah tak boleh kita panggil ayah kita sebab itu dia kata perkataan bohong suami bukan ayah isteri bukan ibu kita dia tak jadi zihar, yang kita takutnya jadi zihar, zihar tu lain. Saya tak tahu orang Melayu nak ada zihar ke tidak. Zihar tu dia kata dia dia buka sama saja. Dia mengharamkan. Macam kita tengok anak dia, anak dia macam macam rupa mak ke. Oh. Awak ni macam mak awak. Itu bukan eh, awak ni macam anak kau. macam apa? Itu tidak tidak zihar. Itu sekadar kata-kata menyama sebab rupa tu ada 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 iras iras oh kata kata ada meh ada meh ada iras ada meh mana biasa kan kita dengan anak ni nak kadang-kadang nampak muka ayah kadang-kadang nampak muka mak sebut sebut dah hari tu sebab apa uh, sekali anak macam ayah sekali macam mak dapat dah jawapan dapat dah ha, dapat dah malah ulang ha, sebab itu rahsia dah jadi kita tengoklah, balik tengok anak limonau orang tengok macam muka mak ke muka ayah. Ha, lepas tu tengok buat dia punya siapa dia hebatlah kan. Jadi panggilan suami isteri dibetulkan. Kalau panggil kalau kalau malu depan orang lah Biasa tak ada orang dia panggil Yang yang link tu biasa tu. Tapi kalau ada orang malu-malu nak panggil, panggil abah Haji lah Abang Abah Haji tu. Ha. Tak? Hai. Ah, mak dia apa dia panggil hajar nak suruh ambil air depan tetamu tamu macam tu lah Depan orang sepatutnya panggil ya nama-namanya biasa tapi jangan kuat doa sangat ni dalam majlis ramai-ramai pun yang ni yang ni pening kau orang lain buat <tuk tuk> tak ada orang lain dalam majlis dua orang ni lah jadi masalah juga jadi itu dipanggil hak suami itu besar cuma dalam hadis tanda hadis ni nabi sebut iza sallatil maratu khamsah apabila seorang wanita itu solat lima waktu dia jaga solat fardu wa wa saumat dan dia puasa pada bulan Ramadan dia jaga kalau kalau wajib tinggal kena qada wa hassanat farjaha dan dia jaga dia punya kemaluan dia wa ata'at ba'laha dan dia taat kepada suami dia setakat mana kita akan tengok nanti setakat mana kita kena taat kepada suami Nabi kata, siapa dia buat benda ni? Solat, puasa, jaga kemaluan, taat kepada suami, dakhalat min ayyi abwa bil jannati sya'at. Nabi kata, nanti di akhirat esok Allah Taala buka pintu syurga. Pintu syurga ada berapa? Lapan. Pintu neraka? Sebab apa tak sama? Ah, alhamdulillah barakallahu fiik. Sebab rahmat Allah salam mendahului kemurkaan dia. Maksudnya syurga lebih luah pintu, lebih lebih banyak daripada pintu neraka. Nabi kata, kalau kita dah jaga benda ni, dia boleh masuk syurga mana-mana pintu yang awak nak. Ha, pilih, pilihlah pintu mana nak masuk. Kita tak sudah mikir pintu mana lah. Sekarang ni kita pilih, kita nak masuk je. Kan? InsyaAllah. Ha. Itu dia panggil, uh, hadis ni rawahu Ibn Hibban, Maknanya bagian lah, wanita nak masuk syurga payah ke senang? Senang ya, jaga solat Bahasa, jaga kehormatan diri dia Kemudian taat pada suami Masuk syurga dengan begitu mudah Tapi orang laki-laki ni dia salah guna Pernah satu masa, ingatkan Nabi kita pergi waktu solat raya Nabi SAW bila solat raya, dia akan khutbah Habis cakap depan, dia akan pergi ke belakang ke muslimat dia cakap dengan wanita saja. Dia kata ya masyaran nisa tasaddaqna. Wahai para wanita sedekahlah banyak-banyak. Sebab aku tengok ramai wanita dalam neraka. Jadi biasa suami ni akan guna hadis ni ketika dia kelahi dengan bini dia. Oh kau ni patutlah. Patutlah dia kata Nabi sebut wanita dalam neraka oh, ni macam-macam awak lah. Waktu dia marah ya dak. Waktu dia sayang dia nak masuk syurga sekali. Jadi hajah pun kena jawab. Abang Haji Sobar Cuba tengok Dalam perangkaan Bilangan wanita dalam syurga ke dalam neraka ramai ha. Bilangan wanita Mana ramai dengan laki-laki Dalam syurga ke dalam neraka Dalam syurga Ah ha, Betul Cakap Abang Haji Awak jangan sedap cakap Wanita lebih ramai dalam syurga daripada dalam neraka ha, Ah, Jadi kita jangan kena lawan Tiga tu lawan pun Jangan duduk lawan kuat-kuat Maka jadi hadis ini kata di ulama hadis kata zahirul dilalah. Lah. Hadis ini wajib menjadi dalil wajib isteri taat kepada suami di dalam perkara yang baik dan menjadi hak dia. Menjadi hak hak suami itu kena ada. jadi kalau kita tak kita kena apa hak suami? Kena jaga dia punya makan minum, jaga dia punya Uh, apa ni penampilan kita tu kena jaga depan suami jangan suami balik dia main busuk tiok ya dak ha <tik> Allah dia kata dia ni kalau balik kat kursi tengok sebab se ada setengah suami ni dia, balik, tukar baju ke rumah dia lepas tu dia keluar balik sebab apa suami <tik> mana kita tahu ke suami eh dalam Islam ni nabi kita sallallahu tidak benar suami yang balik musafir ketuk pintu rumah waktu malam Dulu lah, lama tak ada WhatsApp. <tuh> Kalau ada WhatsApp ni awak nak tidur dalam kereta juga, terpulang lah. Tak? Oh, dia kata, hadis tak boleh naik tu rumah. Zaman dulu, zaman orang tak Sekarang ni, mm, tahu dah. Belum balik sebulan, tahu dah. Ha, suami akan balik pada pukul sekian, dia kena pergi ambil di airport Tak? So, tahu. Satu, dia tak mahu kita masuk sat, uh, dengan keadaan suami isteri tak tak bersedia. Yang kedua, eh, ketuk pintu malam-malam terkejut. Makcik, siapa datang? perompak ke pencuri nah, zaman tu zaman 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 tak ada maklumat awal zaman sekitar ini tidak menjadi halangan untuk kita balik baliklah pokok berapa pun sebab maklumat sudah ada maklumat sudah ada maka kita kena jaga hak suami sampai peringkat ada orang duduk tular video banyak ni nak jawab buat video ni banyak tapi saya nak buka soalan banyak muslimat hari ini dia kata isteri tak wajib masuk ke suami tak wajib masuk kain dia ah sudahlah sedap juga dia punya hujah tu cari jadi suami suami kata tak apa awak tak simak kita pakai tak makan lah tu awak nak agak dia ada sudah menjadi satu uruf suatu orang panggil kebiasaan lah nah, isteri tolong masak jadi kita ingatlah kita masak pada suami pada anak-anak pun ihtisab tadi sebut kita sebut tadi ibadat kita secara umum ihtisab mana mengharapkan pahala daripada Allah azza wajalla masak boleh pahala banyak orang wanita paling banyak boleh pahala sebab dia masak lagi dia dia apa lagi. Maka dalam hadis Nabi kata Nabi sebut pada apa? Uh, ada seorang perempuan dia jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia lah adalah ada masalah. Nabi pun tanya dia, awak ada suami? Azatu ba'lin, awak ada suami? Makcik ni kata, na'am. Ada. Nabi tanya kaifa antilah. Bagaimana awak dengan suami? Ha, macam mana awak dengan suami? Qalat la aluhu. Maknanya saya jaga sungguh dia. Dia nak makan ke dia nak apa ke saya bagi. Kecuali apa yang saya tak mampu. Maka Nabi kata fanzuri aina anti minhu. Mu tengok kedudukan awak dengan suami. Fa innahu jannatuki wa naruki. Suami itulah sama ada nak bawa ke syurga ataupun neraka. Jadi duduk dia belakang manakala suami yang soleh membimbing kita dengan cara yang baik tak insyaallah kita akan masuk syurga bersama tapi kalau suami yang tidak baik dia pun tak kacau ada suami dia tak benar isteri dia tutup aurat ada saya jumpa dengan orang dia pergi kerja dekat Arab Saudi dengan suasana orang sini semua tutup dia tak benar bini dia tutup dia macam orang macam orang kafir nurse yang Filipina yang tidak muslim yang tidak muslimah tu dia boleh buka tu boleh buka tudung jadi dia tak mau. Kita kata ustaz dia kata tolong nasihatkan dia ni. Saya kata bila kita tanya dia kenapa tak suruh isteri tutup aurat. Sinilah peluangnya. Semua akan tuduh. orang tuduh. Kecuali orang kafe dia ya, tak tuduh. Tak kawan nak masuk isteri mu dalam kumpulan kafe Dia kata apa? Dia kata biar adil. Oh, tengok manusia kalau guna otak tak berpasuk syariat memang kita akan rosak. Dia kata saya nak berlaku adil. Apa yang adilnya? Saya suka tengok wanita. Jadi biarlah orang tengok bini saya. Kita kata tolu punya manusia. Tak. Jadi bini itu bahan dagangan. Untuk dipertontonkan. Kita kata lah, bini bukan untuk dipertontonkan. Sebab itulah kalau kita ambil gambar, ambil gambar, setengah orang tak, Facebook dia tu jadi tempat tayangan bini dia. Ada. Pagi-pagi dia hantar bini kerja, dia betul letak, dia post, tengok, keluar rumah dengan senyum. Ha. Mata esok dia tak, gambar kita kata ini suami yang tak ada hijau ni. Apa hijau, duk tayang bini Apa tak ada benda lain kerja awak atau dia ni. Jadi kita jangan buat benda macam tu. Jadi kita tengok kita hubungan dengan suami ni ada had. Uh, dalam hadis, ni ada sahabat kita tanya tentang hadis, uh, ada hadis. Hadis ni, hadis ummi salamah. Dia kata, kata riwayatkan Nabi kita bersaudara, hadis ni tuan, da dari sudut sana. Ayyumam ra'atin ma'atat. Mana-mana is, perempuan isteri yang meninggal. Wazaw anha ra'din. Suami dia pun redalah dengan dia. Dan suami Reda lah biarlah dia dia mati dengan ada Aku ma'ah lah, segala perkara yang berlaku Dakhalat, dakhalat jannah Maka dia akan masuk syurga Hadis ni sanak dia lemah Tapi dia sama dengan hadis atas hadis Yang sahih tadi Yang Nabi sebut Kalau lah wanita tu solat Puasa Jaga suami Maka dia akan Akan masuk syurga Baiklah Timbul lagi soalan Setakat mana yang kita boleh Ta'at kepada suami itu Setakat mana Pasal banyak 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 soalan sini ni. Soalan daripada Hajah ni dia kata setakat mana? Saya pun tak berani nak hurai juga. Suami dengar bawah tu. Dia kata ustaz dok asuk apa? Abuan anak menghasut apa dalam surau tu? Dia kata jangan. Ah, ha, naik naik seribu tertih kita tak? Cuma para ulama mengatakan bahawa dalam al-Quran surah An-Nisa tanda surah An-Nisa ayat 34 Allah sebut Ar-rijalu qawwabuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dhum 'ala Orang lelaki menjadi penguasa ke atas isteri. Dengan limpah kurnia Allah Taala bagi. Satu. Wa bima dengan sebab dia suami mesti beri nafkah kepada isteri. Zahir dengan batinnya. Ha, maka kuasa Tuhan bagi ni sebab itulah waktu nak nikah, siapa yang akan nikah? Dia yang jawab nikah? Suami Siapa yang bagi mahar? Suami nah, Jadi Isteri tak ada Cuma balah-balah Balah dia panggil balah hadiah tu cerita lain Tapi asahnya Suami yang kena beri nafkah nah, Ini sebabnya diantara isu Sebab itulah bila nak bercerai Suami yang kuasa cerai di tangan Suami Ada Puak-puak sis apa benda ni Dia minta Hak sama rata Isteri boleh cerai suami. Hajah kena ingat. Emosi kuat wanita ni. Jangan marah saya dah. Itu yang bawa pengaruh duduk puluh ni. <laughs> emosi kuat. Kalau lah wanita boleh cerai suami. Saya kata gamal lah suami tidur kat luar rumah. Lambat balik sikit dia masak. Saya dah cerai awak. <laughs> Balik-balik masuk rumah tak boleh. Habis ni kena cerai Allah Ta'ala bagi kuasa diri dengan suami. Sebab suami tu lebih lebih apa? Lebih matang. Lebih orang panggil. Lebih lebih kulah cool dalam masalah kehidupan ini. Tapi tidak nafilah. Kezaliman tadi berlaku. Kerana surmah tangga juga berlaku. Dan nak bercerai bukan satu benda yang mudah. Kadang-kadang sampai 10 tahun baru, baru sesah. Banyak kes. Dia tak pergi. Kalau sangat kita pergi mahkamah. Mahkamah panggil, dia tak mari. Bila tak mari, susah. Cuma di Malaysia ni, undang-undang yang dibuat di pihak agama Malaysia, dia panggil undang-undang taklik. Dengar ke suami taklik? Lepas akad nikah. Tahu. Kau tak dengar-dengar ada -dengar pasal tu. Kalau lepas akad nikah tu Imam suruh dia baca talib Sekiranya saya meninggalkan isteri 3 bulan Tanpa berita Ataupun saya cederakan dia Isteri bayar seringgit ke mahkamah, ke mahkamah Maka jatuhlah talak Dia panggil talak khul'i Talak khul'i tu bahaya tu Talak yang tak boleh tak boleh rujuk balik Itu makna khul'i saya, bila saya syarah ke budak-budak kita nak akad nikah Mereka tahu mu kata apa tadi Talak khul'i Apa dia talak khul'i Tolak khul'i itu makna cerai yang tak boleh nak ambil balik. Tak boleh nak, nak, nak rojok tak boleh. Sebab kalau boleh rojok, senang ya dia. Baik esok bayar pula satu ringgit. Macam tiga hari duduk bayar satu ringgit, habis tiga kali. tidak boleh. Itu dia panggil tolak khul'i. Maknanya undang-undang ini banyak membantu sebenarnya. Banyak membantu masyarakat kita. Tama-tama dia kahwin dengan orang luar. Tak? Ngamah ni, muslimat kita ni kahwin dengan orang Bangladesh. Sebab tokeh belakang Bangladesh tu. Tiba-tiba bagi dengan Pakistan. Pasti Pakistan, balik kampung dia tak tahu. Mati sana ke? Apa kena tak mari dah Malaysia 5 6 tahun. Sejarah yang saya lalui uh, dalam dalam pengemban medali jemaah haji ada satu kes. Dekat nak habis kursus, kursus haji perdana dulu saya rajin. Kita pergi setiap minggu kita buat buat perdana, buat, buat kursus haji di Kuala Lumpur. Sekarang ni tak ada dah perdana satu ya. Tiba-tiba ada seorang makcik Dia kata ustaz Saya tak boleh pergi Tak boleh pergi haji Dia kata kenapa tak boleh pergi Dia kata Waktu dia beranak Anak perempuan yang terakhir ni Bosu ni Dah masuk universiti dah Masuk universiti ni 20 tahun dah 22 tahun umur Suami hilang Tak bagi nafkah Tak tanya khabar Macam putus dah Saya kira saya dah putus Dah tak ada suami dah tapi dia sabar 22 tahun. Tiba-tiba bila dengar nak pergi haji, eh hey, pakcik tu muncul. Dia kata kau bini aku, kau tak boleh pergi haji. Kecuali bawa dia sekali. Senang hidup kau. Ha, apa yang baik. Saya kata, subhanallah. Apa sebab jadi macam ni? Dia kata, tak tahulah saya pun cuai. Sebab, kita dah taklik sudah ada. Tapi, taklik tu akan berlaku bila isteri mengadu. Dia tak mengadu, dia sabar. Sebab itulah bila kita seminar ke saya rumah tangga tu, dia kata negeri Kelantan, malah negeri saya ni. Dia kata di antara rekod yang paling rendah keganasan saya rumah tangga. Dalam rekod. Saya tanya balik doktor. Yang betul je? Tengoklah ada tu Dalam rekod doktor perubatan banyak. Sebab orang kita ni baik. Mak, makcik, kenapa? Biarlah. Allah Ta'ala bagilah hidayah ke dia lama-lama gak -lama dia baiklah tu. apa-apa pula pas ni. Mana baik pula. Ha jadi reda Ah, ha, jadi sebenarnya hak kita hak kita. Nak reda reda lah tapi jangan bagi kita diunayai oleh orang. La tazlimuna wala tuzlamun. Oh jangan zalim dan jangan dizalimi. Tidak dibenarkan. Jadi kita kena buat. Maknanya suami itu hak dia. Tak boleh nak main. Ni timbul tu lah orang duk kata. Oh, kalau sakit pun tak boleh pergi. Mok mati pun tak boleh ziarah sebab suami tak benar. Suami bila berkahwin dengan isteri tak benar. Alhamdulillah saya dah jawab satu, -satu tengok dalam video. Tonton pun kalau carilah tengok dalam Abu Anah tu, Abu Anah halaqah tu cari video pendek. Ada mungkin lebih seribu lebih. Video-video pendek cari je ya, search itu tulis A dia dia punya kod dia AAM. AAM. Ah tak apa tu tulis dia punya tajuk. Insya-Allah keluar dia punya tajuk, -tajuk. Kita dah jawab Betul ke pandangan yang mengatakan sampai mereka mak mati pun tak boleh ziarah, ayah sakit pun tak boleh pergi kalau suami tak bagi. Suami ni tak Bapak babak mertua dia tak pernah kita pergi. Ha jadi macam mana nak buat? Itu panjanglah cerita. Jadi makcik tadi 22 tahun tadi saya saya rasa tahun tu dia tak pergi haji sebab anak settlekan dengan dengan suami yang telah menghilang 22 tahun. Buatlah dia bawa anak dia tu, anak yang masuk universiti Bonsu dia kata ni tahu budak ni. Dia tinggal merah lagi. Sekarang ni budak ni masuk U dah. Saya nak pergi haji dah nak kursus yang terakhir dah. Tiba-tiba dia muncul. Nak no, macam mana? Saya kata saya tak buat apa. Awak hajah hamak cik pergilah ke mahkamah syariah. Bincanglah di sana. Suami dia kata dia tak pernah cerai. jadi kalau tak pernah cerai maknanya bini dia lah walaupun 20 tahun hilang. Ha, kita kata nanya apa Ha, jadi sebab itulah sekarang ni pihak kerajaan Malaysia dari sudut mak dipanggil siasat syariah dia nya orang yang dah dah kahwin dia suruh bertaklik. Sebab tadi takut lari, hilang. Tu yang kahwin tak bagi tahu ni, yang kahwin sembunyi-sembunyi. Lagi dahsyat. Baru orang tu lah, belum haji pun ni, kahwin dua beradik. Kahwin dua beradik. Ha, sebab dia jumpa dua ni, dia kata ayuh awak, saya anak yatim, ayah saya sudah mati. Yang kawan tu saya anak yatim, ayah saya sudah mati. Berkawalah dua tu. akhir kali sudah kahwin, barulah ada perasan. Kenapa? Bin sama. Ayah awak ni siapa? Mok dengan tak pernah jumpa. Muka kahwin sembunyi-sembunyi kan? Sebab tu bila wartawan saya tanya saya. Macam mana orang, -orang kahwin senyap? Saya kata ini pondan punya orang. Nak kahwin tak pernah ni berdepan. Orang oh, ramai kawan-kawan kita boleh kami marah. Dia kata awak nak cakap tengok kiri kanan. <laughs> ni katok gu dia kata ni. kata gu tak katok gu tapi saya kesian kepada. Ada satu tajuk uh, kuliah saya. Tajuk seminar kita buat. Tajuk dia anak tak sah tarah di Malaysia. Ada tiga kategori. Satu tak sah tarah dengan sebab zina, naudzubillah. Yang kedua tak sah tarah bukan sebab ni sebab tak daftar. Bila tak daftar tak sah tarah. Ha, tak ada tak ada tak tahu sanad siapa. Ha, yang ketiga anak memang anak apa ni? Anak angkat ni. Ha, itu cerita dia. Panjang. Ini kita tajuk ni. Kita nak buka soalan apa ni? Muslimah lagi masjid ni panjang pula. Baiklah. Jadi dalam masalah to'a ah kepada suami ni kata di para ulama ada tiga keadaan. Boleh. Yang pertama, wajib yang pertama Allah takuna fi amrin dalam perkara yang tidak menyalahi syarak mana suami suruh kita dalam perkara yang yang tidak menyalahi syarak maka kita kena taat kita kena kena taat ha, tak boleh derhaka kepada dia uh, nabi sebut dalam hadis innamat ta'atu fil ma'ruf ketaatan kepada makhluk ini dalam perkara yang baik mana kalau suami suruh baik suruh apa kita kena wajib kita kena taat ni suami balik haji ni haji Abadi Haji suruh tutup aurat atau tutup molek-molek. Jangan duk maya saya bukan ustazah. Eh, aurat ni bukan untuk ustazah. Aurat ni untuk muslimah. Kena faham itu. Aurat kita ni untuk untuk muslimah. Kalau awak rasa awak muslimah, pakai tutup aurat. Ni kita dah dah dapat ada salah ni kan. Kalau rasa kita bukan muslimah, ha, pakai macam macam orang lain tu. Yang kedua antakuna fi istita'at. Di bawah had kemampuan isteri. Isteri suami nak suruh apa-apa, Aku mampu setakat ni je boleh Yang lebih pada, pada kemampuan Kita kena minta maaf saya tak boleh Kita bukannya robot Tak Nak usah buat benda-benda yang pelik-pelik Tak Kita kata tidak boleh buat Yang ketiga An la takuna wajibah Tak wajib bagi isteri dalam masalah ketuaatan Kecuali dalam perkara yang berkait dengan hubungan suami isteri ha, Itu dia panggil hak suami isteri Tak kira lah kalau suami bila-bila je Memerlukan kepada isteri Maka isteri itu kena kena bersedia untuk bertemu dengan suami dia itu dia panggil hak suami mana kalau berada dalam perkara yang di luar kemampuan ketaatan contohnya suami uh, paksa isteri suruh bagi duit dengan dia kita kata tak ada hak ini saya kerja kalau dia kata awak tak boleh kerja juga awak pergi kerja nah, ini ada juga suami dia tak bagi bini kerja dia pun tak kerja juga habis dia hasut pula anak dia dia kata ada keluarga dia tu boleh ya orang ni boleh bayi mal orang ni boleh pusat zakat orang ni boleh uh, dia uh, apa ni jabatan dia KM jabatan kebajikan masyarakat akhirnya dia relax ya, eh, pokok dia so ayah kerja dia tepuk kita ni pakai ambil duit bantuan kita kata ni kagus ni manusia nah Allah Taala ajar kepada kita supaya berusaha Nabi salah sendiri tengok bila ada orang mari minta sedekah Nabi kata orang ni kalau ambil kayu ambil kapok ambil tali pergi cari kayu api Uh, untuk mencari rezeki lebih baik daripada daripada apa? Daripada kita buat. Ha, jadi kita hidup ni tersempit. Kadang-kadang suami bermasalah, kadang-kadang ibu bapa. Mak bermasalah. Ni ada setengah ibu ni bahasa jenis memilih, memilih calon suami. Ada ke tak ada? Ha, jadi harapnya hajah-hajah semua ni jangan duk memilih sangatlah. Nabi sebutlah hadis iza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquh bila orang datang yang kamu redha kepada dia akhlak dia baik agama dia nampak berauran beragama jaga solat jaga apa dan dia pun ada kerja lah bukan tak ada kerja sangat dah. maka kawinkanlah ni kita banyak sangat pilih ada seorang syekh sini dia dia buat live dalam radio saya dengar ramai orang menangis malam tu dia kata syekh aku nak mengadu kamu saya kata masalah apa masalah uh, uh, dia sekarang dia kata waktu dia belajar, orang minta dia, mak ayah dia kata nantilah. Anak saya nak habis belajar dulu. Tunggu habis belajar. Sudah biasa orang habis universiti ni umur berapa? 24. 24. Kalau ayah medik 27. 26, 27. Banyak lagi. Tak. Nah, kalau nak habis master pula lagi tua. Habis nak belajar, orang minta anak dia. Habis dah belajar. Aku nak makan gaji anak. Nak makan gaji anak. Tak saya bagi, tak bagi. Dia takut bila bila ada suami, dia dia anak tu bagi duit ke suami pula. Tak bagi dia. Akhir sekali dia kata, mati dah ayah aku. Sekarang ni aku duduk seorang. Dia menangis, kita pun sebab lagi gitu. Siapa yang jaga aku sekarang? Ha, jadi saya pun bimbang juga takut dia kata, Syekh aku, aku aku nak gitu. Ha, sudah. Dan kebab lah kata, bahaya. Masa tu lain soalan dah lain. Yang pentingnya, kemudian Syekh Amrahman Sudais, Imam Masjid Haram Kutubah hari itu Kutubah Ila awliya il umur Kepada Wali-wali Anak-anak ni Permudahkanlah urusan perkahwinan Kita undah urusan perkahwinan anak. Orang mari kita reda tengok eh? Dia pun bukannya orang yang Ya apa ni Kita tengok baiklah Sangka baik Akhlak ada Kahwin kan Lepas saya kempen Hajah sama hajah ni tengok Kalau mana ada anak perempuan Ada laki-laki Tanya tak Berkenal-kenal lah Saya ada laki-laki Baru habis universiti contohnya Nah, kerja pun tak over tetap lagi awak. Ada juga. Ha? Baguslah dua tu. Kita ni dah kenal-kenal baik-baik dah berkawan dah Ayuh-ayuh tu sudah kacau lah tu. Jadi ya, duduk bawah jangan masuk campur. Nah, kita kita peringkat berbesar-besar je. Ha, nah, saya syurkan lah. Kalau ada, maklumkan kita. Kalau dekat kita pergi, kalau jauh hantar tiket. Ha, itu syarat dia. Kalau tidak tak pergi juga. Maknanya kita permudahkan urusan. Sekarang ni banyak masalah. Bila orang main minta, duduk main bangga. Anak saya habis you. Akhir sekali si lelaki-lelaki tu bagi habis juga bagi abah uki minta macam-macam akhirnya dia lari. Padahal lah, kata di uh, kata di para ulama Nabi SAW simple je dia punya mahkawi tapi kita tak apalah tak salah sampai mereka apa ni sampai terlalu tak ada harga sangat dah. Mikut urus semasa, semasa lah. Oh, tapi bagi syarat macam-macam oh, nak buat di buat di hotel dia punya majlis akhir-akhir tak kahwin. Arak sini Kalau nak nikah Tak ada satu ribu Jangan tanya Jangan ditanya anak orang Satu ribu Tapi dia relax ya. Ada kawan saya tu Masa sekelah dulu Kata aku dengar mu ni nikah satu ribu habis Mu, Ada harap ya nak nikah Tanya dia Oi, oh, Dia kata Mu tak kena aku dia Kata mu nak ambil Mana satu ribu Dia tunjuk gambar Kandang kambing dia Ni Satu kandang ni Tak habis satu ribu dia tak oh, Orang oh, okay, badui Sama-sama dia Mudah yang nikah. Baik Yang ketiga toselah pajaras situ ya. Jadi masalah ah ha, tadi, masalah ibu ibu bapak kita. Setakat mana kita kena taat pada mak ayah kita? Kita kena taat dalam perkara yang makruf. Kalau ibu paksa contohnya, dak, nak, kalau uh, ammu awak ni kerja baik, awak kena bagi bagi semua kau adik adik kena bagi duit kau adik kita, kau abang kita kok. Tak ada hak dia. Tapi kalau dia tak ada duit, mak kita, kita kena pergi lah kepada dia. Ayah kita tak ada duit, kita kena beri. Tapi kalau duit dia, dia ada, Cuma min babil ihsan, tak? Babil ihsan, kita kadang kita pun ada duit. Eloklah kalau kita bagi hadiah ke mak kita Seibu sebulan ke. Sebab kalau mak yang baik, saya kenal berapa orang nenek. Duduk di pondok kita. Tu ada. Kata, "Pocik ambil mana piti?" Kejap-kejap dia datang. Setiap kali saya istihar ya, nak bagi derma sana sini, muncul yang pocik ni sampai. Awal lagi dia mai kata, "Pocik ambil mana piti banyak ni?" Dia kata, "Anak uyi." Anak dia bagi tetap dah sebulan. Orang ibu seribu, dia Lebih kurang dalam lima ribu gaji dia sebulan. Oh. Setiap hari Jumaat, ada yang dia buat kenduri, dia buat. Yang pentingnya, ada ibu, bila dapat duit, kita menumpang. Menumpang pahala. Kita nak buat, tak, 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 tak ada cukup masa Tapi dia dia buat jamuan lah, dia bagi makanan dia. Ada orang. ada orang. Tapi ada orang ni pasal jenis, bakir hangit tak tahu apa, apa Dapat duit dia simpan je. Simpan. Duit banyak. Ha, cucu dia pula tulup kabi. <silence> Ataupun yang tak tahannya, anak dia sayang. Anak dia budak mengaruk. Tak. Budak-budak kaki. Kaki tu kaki ni. Ha, dia, ah, itu kita kena kena siasat syariah juga dia tak. Ha, mak saya tak bagi ke adik tu. Saya nak bagi ke mak. Tapi ingatlah, harta yang kita beri pada mak tu, insyaAllah Allah, Allah Ta tak nak beri keberkatan. Tak usah so, duk attack lah dia tak mana duit tu. Awak bagi tu, dia boleh pahala. Ha, tapi kalau dia paksa suruh buat benda-benda yang pelik-pelik, kita ni bukan perekat Nabi Ibrahim. Ingat ada cerita Nabi Ibrahim. Cakap pukul berapa dia nak pergi masjid eh? Nabi Ibrahim AS, salah satu daripada tajuk dia, ketika dia datang ke Mekah, Ismail dah kahwin. Ingat cerita. Kan dia mari pakcik, tengok pakcik tua mari, budak perempuan ni pula, pasal jenis, tak peduli dengan orang tua. Tak cana kata. Pakcik mari mana tak bagi air. Bila dia tanya, kerja apa Ismail? Tak ada kerja. Dia memburukkan suami. Ha, ini tak baik. Akhir sekali Ibrahim kata, kalau Ismail balik, cakap dia pintu rumah ni tak sesuai, tukar je. Ha, maknanya, bila balik, Ismail ni Nabi. Dia boleh kesan bahawa ayah dia tu. ayah aku mari ni. Ada orang datang tak? Ada. Siapa? Pakcik tua. Hmm? Mak pak tua pun tak kenal. Tak. Pakcik tua mana tak? Tanya banyak soalan. Ha, jadi akhir sekali dia pesan apa? Dia pesan suruh tukar pintu rumah ni tak sesuai. Dia temu tu, tu. Itu ayuh aku. Ha. Jadi kita bukan peringkat itu. Peringkat nak suruh anak cerai, anak cerai tak. Kuasa begitu. Ada mak, ada, ada saya dengar. Ada orang dengan dia. ustaz, mak saya suruh cerai uh, isteri saya. Saya tanya dia, awak dengan dia macam mana? Macam belangkas, dia kata. dia dengan bini macam belangkas, tapi mak suruh cerai. Puncanya, ha, adalah punca dia sebut. Puncanya sebab isteri dia ni tak kerja. Adik-adik lain bekerja dapat 500 orang yang hak ni tak bagi suruh cerai pergi cari hak lain kita kata tak usah cerai itu semua tu kerana dunia tapi kalau bini mu tak utuh aurat bini awak tak apa ni mulut-mulut laser tak tak juru bini awak tak solat saya sokong pada mak dia kita kena tengok perkiraan kita dia punya miqyas ataupun parameter kita dari sudut agama kenapa dia masuk campur dalam rumah kita kerana agama tak lah. tapi kalau semata-mata nafsu dia tak payah kita doa baik-baik kepada orang tua. Minta Allah Ta'ala bagi dia husnul khatimah. Banyak campur tangan kuasa betul ni. Yang merusakkan rumah tangga anak-anak. Mari daripada, daripada orang tua. kadang, -kadang orang tua pun macam-macam lah. Dia tengok suami, isteri, hak, anak dia hak dia tak setuju. Kita ni kena ingat. Kita cari orang tua. Kita tua lah ni. Tak? Kita ni orang tua dah. Kalau anak nak kahwin. Kita cuba tengok dulu. Tak sesuai. Nasihat. Nasihat cari calon lain yang lebih sesuai yang lebih baik. Tapi kalau tak jadi juga, dia terima juga. Jangan pula bersumpah. Wallahi mu jangan pijak rumah aku. Isteri mu jangan sentuh mayat aku. Belak. Itu kita telah meng meng apa ni melangkawi takdir Allah Azza wa Jalla. Sebab kita boleh usahakan supaya tak jadi dengan nasihat-nasihat yang baik, SOP yang baik. Tapi kalau sudah tak jadi juga, sudah jadi juga, kita kembali pada takdir, kita kata ini takdir Allah Azza wa Jalla. Baulah kita tenang insyaAllah Sebab beriman dengan Qadar dengan Qadar ni InsyaAllah dalam tajuk Tauhid Kalau sempat kita cerita tentang Al-imanu bil-qadari wal-qadar wal Ini sangat penting Bila kita beriman dengan Allah Takdir Bila kita tahu Oh ini takdir Allah Sekak Saga mana pun Kalau Tuhan dah tetapkan Dia tak akan lari Akan jadi juga orang tu Berapa banyak kes-kes yang telah berlaku Baik saya nak pergi yang terakhir Terakhir iaitu tentang Kewajipan ibu mendidik anak-anak. Suami, ayah, ada yang ayah tak, tak, sibuk sangat. Waktu itulah kata di uh, seorang penyair, Ahmad Syauqi dia kata, Laisa yatim man faqad abawah. Bukanlah makna yatim tu sekadar orang yang hilang dua ibu bapa. Memang, memang itu yatim dari sudut syarat. Walakin al-yatim, tapi anak tu dikira yatim, apabila ayahnya sibuk maknya lorak maknya lorak maknya kelang nah ayah sibuk mak kelang ada ayah kadang-kadang anak tunggu ayah balik buka-buka pintu -buka tengok anak de dekat pintu bukan nak nak salam gosok kepala dak tepi pula eh aku letih Pok apa lagi ni pok anak mak kucing ni pun ambil panggil anak dia dak ni ada setengah ayah setengah ayah ni masya-Allah baik pelik tak. anak dia tengah main siap-siap bunyi kereta ayah masuk senyap belakang dah ini punya diktator bahaya kita ni. Jadi ibu yang memainkan peranan besar dalam mendidik anak-anak. Sekarang ni, saat ni ada orang atas video. Dia, Ustazah mana tau, saya pun tak, tak tahu nama. Dia kata, e kalau tengok analogi-logi, mana sabar. Dia kata, kalau mak baik, anak akan jadi baik. Walaupun ayah tak baik. Ah, sedap juga dia kata, saya ada orang-orang tak. Dia suruh komen kata ni tajuk kuliah muslim apa ni suka kata dengar ni ya. dia kata bila ibu baik walaupun ayah tak baik anak jadi baik dia buat contoh uh, sayyidina ibrahim AS salam ibrahim ayah dia azar toke berhala tapi dia tau oleh kerana mak dia baik dia pun jadi baik kita pun tak tahu mak dia agama apa tak tahu mak dia cashier tak tahu tak ada pun dah lagi tak sejarahnya jadi pandang-pandang mak cik tu ustazah tu dia kata Uh, Nabi Nuh baik Bini tak baik Nyebabkan anak dia kanan tak mau naik dalam perahu Kita kata gini Tafsir saya lain Allah Ta'ala sebut dalam Quran Yukhrijul hayya minal mayyit Wa yukhrijul mayyita minal hayy Allah Ta'ala keluarkan benda hidup daripada benda mati Benda mati daripada benda hidup Ada ayah yang kafir Anak dia beriman Ada ayah yang anak beriman Ayah dia tidak beriman Terbalik tak macam Nabi Ibrahim AS Ayuhnya kafir Tapi anak dia Allah Ta'ala pilih menjadi Nabi Nabi Nuh AS Nabi Nabi Nuh, Nabi Lut Nabi Tapi dua isteri dia Na'uzubillah Termasuklah sebahagian daripada anak lari Jadi kita mengatakan bahawa Nak nak letak satu bebanan ke atas bumi muslimat saja Naya lah gitu Jadi oh, kalau maknanya kalau kalau anak tak jujur kak, Awak boleh terima video ni. Marah mesti mak kita ni. Oh, tak jauh ni macam macam mak dia ni sebab mak tak jauh tu. Ha, relax sama kita. Sebab kita kita, kita bapak ni tak ada masalah sebab kalau yang, yang, kalau baik pun baik mak, kalau tak baik pun mak juga. Lah. Ayat itu Allah nak bagi kepada kita bahawa tidak ada jaminan. Awak baik, suami awak baik, hajah nak baik, balik kepada ayat 35 surah Al-Ahzab tadi. Ha, maknanya kita sendiri kena jadi baik. Jangan duk tunggu orang tu baik dah. Kadang-kadang suami tak baik, kurang tak pergi masjid pun jarang-jarang tak buat pergi. Kalau kita nak ajak ni kena marah lalu. Ha, bang kita pergi masjid malam ni ada kuliah. Ha, engkau pergi sendirilah. Ha. dah lah dia kalau dia pergi pun dengan ceramah balik kita tanya dia ustaz kata, -kata apa ni? Ah, ha, mak kena marah pula. Dia sepatutnya suami yang pergi. Dia jadi wakil. Sudah dia terima kuliah, dia baliklah tutor dia kat rumah pula tak? Tutor kat rumah, dia tak kena marah pula. Isteri tak bawa, dia marah pula. Maka jadi peranan kepada kita hajah sekalian didiklah anak dengan baik-baik. Pasal -baik. hak anak tu banyak. Hak anak di antara ada seorang yang mari mengadu pada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, dia kata anak dia derhaka kepada dia. Anak dia derhaka kepada dia. Umar kata tak adil. Panggil anak Umar dia. Bila anak dia mari Umar tanya Apakah ciri-ciri uh, Apa ni Keluarga yang baik Dia tanya Budak ni tanya Umar Umar kata Yang pertama sekali Bila nak kahwin Cari isteri yang baik Pasangan yang baik Termasuklah isteri Cari suami yang baik Budak ni kata Mu aku ni tak tahu Mari mana Bapak dia jumpa dia mana Hamba siapa tu Pakai kahwin Satu Yang kedua Nama dia Tidak dipilih nama yang baik tak tahu nama saya pun lupa nama tak sebut. Jadi hajah bila dapat dapat anak, pilihlah nama anak tu yang baik-baik. Biar sebab nama ni akan dipanggil di hadapan Allah di akhirat esok. Jangan duk panggil hoklek lek ni. Suka payah nak. Nama penyanyi ke nama pelakon ke. Kadang-kadang nama tak tahu apa, ni panggil nama panjang. Ya. panjang nama sebaris tulis saya. Akhir dia panggil hujung kali ah gitu ya. Allah oh, pening ya. Jadi nama tu kena kena betul balik lah. Pakai nama baik-baik. Eh? InsyaAllah. Yang ketiga, bila kita dapat anak, kita kena akikahkan anak kita. Akikah tu bila? Raya Raja Cina? Ha? Tahir Pusam? Tak ada kena-mena kita apek tu dengan, dengan orang yang, yang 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 Hindu. Tak? Kita hari tujuh. Hari tujuh tu kena apa ni akikahkan anak. Buat ke tak buat? buat? Alhamdulillah. Buat ke tak buat? Ya kadang-kadang ake kok ngayam dia panggil ustaz, mai ustaz pergi cukur jambu. Cukur jambu apa ni? Cukur lah kepala budak tu. Kamu ni istihakan nama sembelih hakikat -hak. itu dia panggil hak anak. Jadi kita kena jaga hak anak kita supaya ada. Kamu pendidikan anak-anak ni kita kena ingatlah. Ingat bahawa anak ni perlu dididik daripada awal bukan tunggu dia Masalah baru cari air, cari air tawar. Dan senang ni baru bila anak masalah bawa-bawalah botol bawa, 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 air ustaz tolong tiup tak ada dah kalau tiup. Kebar dah budak tu dengan air tiup tadi. Ni ada seorang ulama salaf ni. Ulama salaf nama dia Al-Fudail, tulis nama dia. Al-Fudail bin Iyadh, rahimahullahu taala. Dia anak dia, tengok. Fudail bin Iyadh ni seorang tokoh besar. Ulama besar dalam dalam bidang apa ni? Ilmu ni. Tapi anak dia mustahtiran, anak dia nakal. Dia pun berdoa, tulis doa ni. dia kata tulis payah nak tulis raka tak apa Allahumma inni tahattu an uaddiba aliyan anak dia nama Ali falam aqdir ala ta'dibi fa'addibhu li uh, tapi kena tukar lah tukar baru baru derah baru tu dia uh, ya derah baru dah nanti dulu Allahumma inni ini ijtahadtu an uaddiba an uaddiba letak nama anak apa nama anak kita hak nakal tu Allahumma inni ijtahadtu an uaddiba apa nama anak anak sebut nama sini nama Ali sebab anak nama Ali falam aqdir ala ta'dibihi falam falam fa lamim aqdir ala ta'di bihi fa'addibhu li fa'addibhu li ha ya boleh tu dia kata tak apalah nanti saya saya bagi kita kita tahu kita nak atas lalu ke maksud dia menarik kita atas sekali dengan maksud-maksud lalu lah sebab payuh main dia lagu ni ya eh. Eh, dia kata Allahumma inni uaddibu aliyan falam aqdir alih dia kata aku dah ajar anak aku ni aku dah takdib mana takdib ni kita panggil apa ni dah didik anak aku ni tapi tak jadi juga ha, ya, maknanya tak mampu aku fa'adib huli maka tolonglah ya Allah dia minta Allah Ta'ala tolong betulkan adab dia punya anak dia ni mana grup ni so, bagi kita punya ibu-ibu ni suka dia baca doa insyaallah. Nah. Hmm. Dapat dah. Cuma Ali tu tukar dah. Letak garisan. Ali jangan duk main Ali. Anak kita nama. Anak kita nama Umar dia panggil Ali pula susah juga. Allahumma uh. inni ijtahadtu an uaddiba Aliyan. Tukar Ali tu letak nama anak. Falam aqdir ala ta'dibihi fa'adibuli. Mana dia kata aku dah didik anak aku ni Ali tapi tak mampu. Nakal sangat dia ni budak ni. Tak dengar kata sangat. Maka tolonglah Allah Taala yang didik dia. Kata di para ulama fahadahullah. Allah Taala beri hidayah kepada anak dia ta Ali tadi masya-Allah. Kata di Imam Az-Zahabi kana Ali ibn al-Fudail min kibaril awliya. Anak dia tu jadi seorang ulama besar lepas pada doa ayah dia tadi kita kata masya-Allah tabarakallah. Ini doa pentingnya nama apa ni ibu berdoa kepada anak. Ada lagi banyak lagi isu-isu yang yang saya dapat daripada soalan-soalan ni. cuma saya terlupa ayat nak bagi tadi. Nanti kita jumpa lepas ni. Anak akan bagi ayat-ayat dan cara-cara untuk untuk baca kepada orang yang ada masalah ya. Oh, tak ada masalah tak perlu. Tapi kena ingatlah. Biasanya baca-baca ini kita kena sebab tu tak boleh, bagi, tak boleh bagi tahu semua Kalau tidak dia berebut tak tidur malam tu Sebab dia kena tiup di lengah dia Kita baca tiup lengah Jadi suami tahu juga tak Dia kata malam ni kita tunggu dia tengok sah Siapa dia nak balik di tiup ni Jadi, dia, Suami kata isteri tak nak kata Suami kata isteri kata suami tak nak kata Jadi malam tu dia balik di tunggu siapa nak tiup <laughs> Jadi eh Balik tiup lah Kabar-kabar kita tengok sejuk tengok Tiup dah dia <laughs> Ha jadi adalah cara-cara dia dalam uh, yang diajar oleh uh, yang difatwa dia ulama nanti saya bagilah bagi orang yang ada masalah yang tak ada masalah tak jamagilah nah, doa rabbana atina fiddunya hasanah sudah cukup alhamdulillah uh, itu yang sempat saya cerita kepada muslimat jadi sekarang ni kita bukalah ruang untuk sesi tanya jawab dalam beberapa uh, saat yang ada ini silakan Uh, ada ada dah soalan yang saya timo tadi kita jawab yang tu dulu eh sila sila ada soalan Wak waktu PKP dulu suka kita hari cuti hari minggu kita buat tanya jawab uh, ada yang ikut ada yang tak ikut ini soalan yang pertama ni muslimat ni banyak masalah dia kata untuk solat di Masjid Haram Adakah dikira seolah-olah pahala 100 ribu Kali dengan 27 ha. 100 ribu tu ganda di masjid ni Di, di apa ni, di Tanah Haram 27 tu Untuk solat jemaah ha, Solat sini pun 27 Cuma jemaah kecil lah Solat di Masjid Haram tu solat yang besar hmm. Berkenaan dengan ziarah pada hari semalam Boleh kita tahu agama apa yang yang benar berlandahkan syariat sebelum kedatangan wahyu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia panggil agama Nabi Ibrahim. Semua agama Nabi ni satu nama dia Islam. Tak ada nama. Tak ada nama Yahudi, tak ada nama. Agama dia Islam. Ibrahim ke Ismail tu tak apalah, apa benda dia. Sebab tu Tuhan kata millata abikum Ibrahim. Agama yang dibawa oleh Nabi Ibrahim sebab Ibrahim ni dikira macam Uh, pencetus kepada ajaran yang di sini di di, di, di tanah harap ni. Ha nah, dia mai. Tapi semua nabi-nabi lah -Nabi dulu semuanya satu je ya, agama dia. Apa agama dia? Islam. Islam saja nama. Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam sebelum menerima wahyu dia dia Allah jaga dia. Dia tak tak pernah semua berhala, tak pernah pergi buat maksiat. Pernah hatuk dia Abdul Muttalib bawa dia pergi tempat pesta. Pesta, dia tidur ya. Tidur sampai ke sampai ke balik. Tak tahu apa apa. Ha, jadi itu dia panggil Allah Taala jaga dia. Uh, boleh minta tentang uh, huraian tentang orang, -orang muslimat yang yang belum ada zuriat ni. Eh, ada belum ada zuriat, belum ada pasangan ni, uh, cantik juga. Saya tak ingat ayat berapa. Tulis ayat Rabbi la tazarni fardan tu. Wa anta khairul warisin. Jangan kau biarkan seorangan sampai ketua, sampai ke tak ada. Biarlah ada orang yang menerima pusaka kita. Maknanya ada keturunan, ada zuriat, ada pasangan. Tanda ayat tu. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Nantilah saya tulis ayat ni. Uh, kalau jumpa tulis, tulis, tulis dalam grup. Kita nak jawab banyak lagi soalan ni. Uh. Ini ada tentang pemakaian lotion di tangan, kaki bila ambil wuduk perlu dibasuh dengan sabun Sehingga hilang Kita kata masalah pemakaian uh, Ni Kita tengok Lotion tu dia jenis berminyak ke tidak Sampai air ke tidak ke kulit Nah, Kalau macam, macam minyak kan Setengah minyak tu Tak ada masalah dia masuk dalam je ya? uh, Macam minyak kita pakai minyak Apa ni, ni. Uh, Minyak gamak Minyak pun uh, itu, itu, itu tak ada masalah kalau sekiranya di, di kulit kita ni ada ada halangan tak sampai air Itu ha, tu kita kena buang kita kena pergi basuh dulu ni ada setengah hajah ni dia pakai dia pakai make up kosmetik ha, tu kalau kita nak solat kena basuh lah. sebab kosmetik dibuat daripada apa biasanya lawan ni patuh syariah ada tak waterproof masuk air tak masuk air ha, tak masuk air kena basuh Ha, yang cak rambut tu rambut ni kalau kita guna inai tak ada masalah <coughs> yang pakai cak tu yang yang tak tak apa ni dai ke apa yang berarti rambut tu tidak sampai air ha, itu wajib kena cukur kepala biar sampai barulah boleh mandi kalau tidak mandi, mandi, mandi tak mandi mandi apa tak sampai air ha, syarat kita taharah ni mesti air tu sampai ke semua kulit-kulit dan juga kepada rambut-rambut yang ada tu Ha, dia ingat baiklah, jangan duk pakar lah benda yang pelik-pelik tu. Ni wanita ni boleh kata dia, dia kata dia, dia tua dah. Dia nak suruh nampak muda sikit, Pakai Pakai apa ni, warna rambut. Uh, dia tidak dibenarkan warna kehitam. Kalau nak pakai juga, pakai inai lah, merah sikit tu. Kita kena, kita insah lah. Kita dah tua-tua lah, tak saya nak kata apa. Tak, nah, nah, suami kita pun tua juga dah. Masing-masing tua mu tengok mu aku. Dia tengok kita ingat akan mati, kita ingat tengok dia ingat akan mati. Biar dua-dua masih ingat mengingati. Sebab itulah Nabi sebut Allah Taala bagi keuzuran kepada seorang itu sehingga sampai umur 60. 60 lara lagi. Tak insah lagi orang ini tidak ada keuzuran akan dia Yang begitu dahsyat. Sebab Cukuplah umur nak lara setara mana lagi? Terlepas pada 60 lah apa ha, nak. jadi sebab tu dia larang daripada kita warnakan rambut-rambut ni sebab dan kita dilarang cabut uban tu sebab uban tu peringat wajah aku menazir Allah oh, Taala sebut wajah aku menazir telah datang kepada kamu peringatan jadi setengah daripada ahli tafsir kata nazir di sini uban nazir itu uban di kepala jadi kita tengok uban kita tu oh dah aku so, macam cerita baru ni kan ada apa ni yang makcik cik tu mari haji tak tutup aurat lepas tu bila mari-mari tutup aurat saya pun tanya dia kenapa datin tutup aurat ni dia kata ada uban tak ada kepala dia rupanya dia tutup bukan kerana kerana aurat tapi untuk ni. Hmm. Ini masalah muslimah pergi umrah tanpa mahram. Umrah dari mana? Dari sini ke Tanim Tak ada masalah tu dekat. Suami tak pergi, tak larat tentunya. Ah ha, cuma uh, tadi saya dah bagi peringatan supaya hajah ayah nak buat umrah ulangan ni niat ber bersyarat. Ha, sebab ada dah begini torapan. Ha, habis dia dalam heran lah macam nak balik panjang pula cerita saya kena kena beri penjelasan nanti takut takut dia, nak tambah hotel lagi 4 5 hari lagi tak <laughs> ha, itu dia ha, uh, baik saya lah. soalan terbuka tak ada dah soalan hak tanya ni tak ada kau ada lagi fadal ya yeah. apa dia? Arafah. Ha? Ha? Ya betul Arafah tak ada orang yang ibadat dah sekarang Orang beribadat di Arafah Pada hari Arafah Hari ini semalam kita pergi Untuk apa? Untuk ambil pengajaran, aktibar Makan aiskrim Ambil gambar itu je lah Isu ambil gambar Hajah kena hati-hati sekarang Kita ingat Semua benda yang kita tayang di Facebook ke dalam dalam IG apa benda alat ni medsos dia panggil ni semua ditonton oleh orang ramai ditonton oleh orang setiap orang yang tengok aurat kita mana orang kita berdosa berapa ribu orang tengok ramai yang tengok jadi hati-hati ni ada setengah mak dia tutup aurat api anak tak tutup Bermakna awak juga telah menyebarkan aib keluarga sendiri ayuh dia ke anak dia jangan baru ni ada seorang orang kita kenal lah dia sebab gambar isteri tak utuk Arab, anak tak utuk Arab. Tiba-tiba dia mati awal. Belum pencil lagi mati. Ada orang yang tanya anak dia, Ustaz, macam mana saya nak taubat ayah saya ni? Si yang dalam kubur ni? saya tahu, dia jawab dengan melekat lah. Nak lupa password ke, jawab dengan melekat macam mana nak. Dia pula berhasil, dia tak bagi password dia punya Facebook tu kepada kepada bini. Setengah orang tu tak ada masalah. Saya ni, semua password saya, umur anak nah kau jaga. Ha, sebab tu kita tak boleh main-main. <gul> <gul> dia jaga pula. Kita tak tak tahu tak ingat-ingat dah berapa pasuk tak ingat. Saya juga ingat tarikh-tarikh so, ceramah je ingat alhamdulillah. Ha mudah. Jadi dia tak bagi. Cuma ada lah orang kata kena repot dengan Facebook ke macam mana. Yang penting susahnya kita selepas kita mati. Tanggungjawab itu besar. Jadi hajah kena ingat. Dia kadang-kadang ya, kita tak kita tutup aurat kawan sebelah, kawan pejabat. Tutup aurat, kita ambil gambar, post mana kita juga menyebarkan aurat kawan tu. Banyak tanggungjawab kita depan Allah Azza wa Jalla. Bila mari dengan media sosial ni, ai teruk. Taklah saya keluar satu poster tajuk dia malaikat belum pencin. Ada ada sebab tu. Sebab nuzur dia nya, satu malam satu grup ni dia mengumpat orang dalam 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 grup. Kita pun cakap nasihatlah jangan buat ni. Dia taklah tak hirau juga. Kita pun tulislah, malaikat belum pencin, letak ayat Quran mayal fizum min qawlin illa setiap perkataan kita share kita semuanya melekat catat saya pun letak dalam grup, lepas tu kita buka tak kira ha, ah jadi masalah kita sekarang duduk di baik silakan soalan seterusnya Keluar ni tanya ni Laki-laki kita ditanya gini uh, kalau solat masjid Nabawi yeah. Seribu kali dah ya tapi di dalam kawasan masjid saja ya yeah. dalam masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya dalam masjid sahaja Bayu tu luar tu kecuali ulama Madinah kata sekiranya uh, sah dalam penuh full melimpah keluar insyaallah dia bersambung tapi kalau dalam Kalau awak duduk luar relax dah duduk bawah bayu tu tak ha, pakai relax situ ya maka kita ada, dapat pahala berjumaah dapat sebab kita dekat dengan masjid tapi pahala seribu tidak bahkan Imam Nawawi yang masuk dalam fiqh Syafi'i dia kata ada yang kata yang masjid Nabi asal je ya lagi sempit lagi itu. Asal... Ha, <coughs> tapi alhamdulillah majoriti ulama menerima pandangan dia kata bukan yang asal saja yang luar pun Sel... yang yang tambahan baru pun asalkan dalam binaan Bagaiman... maka itu dikira. Ah eh, <coughs> ha, dikira. Baik, lagi. Hayat, ha, ya. So okay, mm masak <yert> aku Jadi macam mana Adakah perlu Kita tak perlu lafaz. Lafaz ni. Takkan semua nawaitu itu masuk ada lah, gitu tak ada nawaitu nawaitu masuk tak, Cukup dengan kita dalam hati kita bawa aku masuk ni nak jamu hamba-hamba Allah Taala ni. Makhluk-makhluk Allah Taala ni. Termasuklah kucing tu. Kita makan kucing boleh pahala juga. Ini bagi makan orang. Orang yang beriman. Tak? Ya. Jadi semuanya boleh pahala. Jadi orang perempuan. Kita niat, maknanya dalam hidup kita ni, kita bawa, kita letak bawa semua yang kita buat tu kerana Allah Ta'ala. Boleh. Tak ada maruh lah. Ini ni maruh ya. jadi tak usah. Kita boleh panggil suami, suruh tolong. Kalau dia tak mari pun tak ada masalah, kita niat kita, ya kita buat. Ya. kalau sama juga, hajah, hajahnya kerja ni. Ya. bila kita beli barang ke, bawa balik, kita niat sedekah ya. Semua yang boleh pahala belaka. Tak ada benda rugi atas dunia ni. Ya ruginya bila kita tak pandai mengambil kesempatan. Benda harus bila kita tak niat jadi baik, dia tak ada pahala. Ha, di kita ada dua benda. Perkara harus bila niat baik, dia boleh pahala. Perkara haram, niat baik tak tak, tak jadi. Tak ada pahala. Benda haram tak boleh. Benda harus dia boleh. Benda hak sunat, memang tu boleh pahala dah. kecuali kecuali dia tak dia tak ikhlas di area ya. itu lain. Ha, saya lah. Tanyalah soalan suami tak ada sini berani sikitlah. Ya, kita bertemu pasal dengan zikir pagi dan zikir petang kita nak buat lagi Mhm. Suruh-suruh lain, -huh. angguk uh tak bosko. -huh. Tapi macam buat apa? Apa pasal suami dia nak ke, dia buat macam tu lagi buat zikir pagi suami nak pergi kerja tak apalah. Lepas solat lepas solat tu baca selalu tu. Kecuali bertemu sangat dak waktu anak nak pergi sekolah. Jadi kita cubalah. Setakat mana yang asah-asah tu baca. Kalau tak sempat juga tunggu dia orang keluar rumah semua kita sambung balik. Sebab dia afdalnya zikir pagi ni bermula lepas subuh sampai ke syuruk. Tak boleh lagi pergi ke duha. Tak sempat lagi pergi sampai ke zuhur. Boleh lah. Eh tak boleh. Jadi SOP dia tu Kalau Nabi sebut empat kali, empat kali Sebab yang hampa alih Allah ma'ini asyurika tu kan Sebab dia kata siapa dia baca empat kali Jadi ulama hadis kata kalau baca sekali Maknanya satu per empat baru kita merdeka tubuh kita daripada api neraka Tak cukup lah Jadi tiga lagi tak masuk dia. Sebab dia gini hmm. Kaedahnya, kaedah dia Ada perkara yang boleh diganti Dia, dia, tak ditangguhkan dengan tak ditangguh Suami nak pergi kerja Kalau kita tak buat air hari ni Dia tu rumah tak minum air tak. Tak kita nak pergi atas tak kereta dia. Sahabat minum tak kereta lah. Jadi, Sediakan zikir tu kita boleh tangguh lagi. Jadi, kita tangguhkan zikir. Utama ke suami, anak-anak nak pergi sekolah dulu. Lepas tu, baru kita sambung. Ha, nah, itu dia panggil peluang. Tapi, hari-hari orang tak ada kerja, tak usah duduk sibuk. Jadi, dia nak minum air, kata, tolong baca zikir kat dulu. Ha, Allah, buku zikir tu. Dia kita baca dua. orang nah, tua mana mengarut tak ada apa ni. Kadang-kadang, masyarakat bila tak ada kesedaran, dia dia macam kosong. Sebab tu lah kita orang Muslim, Muslimah ni, tak ada waktu free dalam hidup kita. Oh, saya perah hari ni. Saya stress hari ni free, tak ada kerja. No, nah, kosong lah. Kosong ni bukan orang beriman. Orang beriman tak ada waktu kosong. Waktu kosong dia je, baca Quran. Subhanallah, Alhamdulillah, Allah Akbar. No, nah, nah. Itu waktu kita, peluang Allah Ta'ala beri. Waktu kita free, waktu itulah kita berpeluang untuk untuk mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi kalau bertembur di antara hak suami, dengan hak kita, dengan hak anak-anak, dengan hak apa ni ibadat, tapi benda tu boleh tangguh. Jadi kita utama yang yang dia panggil fik aulawiyah, utama yang tu dulu. Oh ni nak budak lagi sekolah ni. Nah, kalau kita duduk zikir, akhir kali budak pakai tu tak tak tak, makan apa, nyanyalah dia. Ha. Ya. Ha. Ha. Nah, tak apa, builah air dia. Ada ke ada hadis palsu dengan ada hadis palsu. Mana-mana wanita yang beri minum air kepada suami. Eh tak mai payah mah ni. Lebih baik daripada dia puasa sunat setahun. Hadis palsu tu jangan duk jangan percaya. Oh kalau dia puas puas ke tandas suami dia tak. Balik-balik bang. Ha betul. Sudah masuk tanah keluar air kopi pula. Boleh tiga gelas, tiga tahun tak payah puasa. Tak. Nah, itu hadis palsu. Eh, dalam dalam syurga ni orang perempuan kita orang perempuan dengan mah ni minat benar bunyi. Minat tak? Pasal tu orang tu hadis palsu dia tipu. Kata boleh payung mah Siti Fatimah tu. Eh dalam syurga mah belaka. Bukan sangat payung dan lah. bukan bodoh dia, nyolek gigi pun mah lagi. Tak boleh apa. Jangan dia kena tipu kat kita mudah-mudah. Ya. Pasal tu ada orang tanya soalan. sedai ikut soalan ni. Kau nak pergi masjid dah. Dia tanya, dia kata orang lelaki-lelaki boleh pergi dari ramai-ramai. Ha. Orang perempuan tak ada bidang tak bagus. Eh? Dia, ha? dia boleh apa? Dikata naluri wanita ni dia suka pakai emas, suka. Jadi banyak hak dia dah buat. Tak sedut dekilah. Dalam syurga tu semua yang Allah SWT akan beri kepada kita hak masing-masing yang ada hak dia tak ada rugi sikit abu Ni ni aku tak sedar masuk syurga. Allah Taala tak adil bila dari bida suami. Aku boleh apa? Lah. itu dia manggil orang tak orang tak betul dia punya berjalan. Ha, jadi ingat. Habis dah. Zala. Ha, oh, sedap kot soalan ni. Tak pergi dah majlis esok dah. Dia memanglah. Nabi sebut sebaik-baik yang apa ni solat wanita tu di rumah. Kita tengok konteks pada masa tu, wanita dia tak keluar rumah. Dia duduk di rumah dia. Jadi kalau kau duduk awak di rumah tak keluar ya, duduk solatlah di rumah. Tapi kita ni mana banyak Dia luar ke dalam rumah Tak ada luar Luar banyak rumah tak Pergi kerja Pergi jabat Pergi pasar pagi Pasar petang Tahu tak ada kerja pun Pasar dia pergi Tiba-tiba nak pergi masjid Cari hadis ah, Maya dia, dia Tidak betul macam tu Dan kita ada satu hadis umum Nabi kata La tamna'u ima Allah masajid Allah Mu jangan larang Hamba perempuan Allah Ta'ala ni Daripada nak pergi masjid rumah Allah Jangan harang Maknanya kita pergi masjid Kita boleh pahala berjalan ke masjid Boleh pahala tak? Menunggu solat Maghrib dengan Isya Boleh pahala tunggu solat? Lepas solat maghrib Ada pula kuliah Boleh pahala? Jadi banyak pahala kita dapat ha, Cuma kalau bawa Anak-anak tu Kena SOP lah Jagalah ha, Jangan sampai anak Duduk lompat Atas kepala orang Saya dia, Pengalaman saya Malaysia dengar ada kan? Mula-mula saya balik tu Kita bawa anak kita Pergi masjid ha, Kena halau Kata imam Halau? Tunggu sama jemaah. Saya Biasa kita sini Kalau kita bawa anak Belah sini Seorang sebelum ni. Kita masuk dalam masjid, anak sekiri kanan dulu Budak tu duduk baca surah kapi. Pada ajar tiga, ada ajar empat, bukan ya, budak kecil. Orang lompat atas kepala orang. Khotik naik atas mimba, nak kutuboh oh dia jerkah. Dia kata, yang bawa budak dalam masjid ni, keluar. Suruh duduk dua lah. Dalam orang tua, kita kata, apa masalah dia ni. Ha, nah, jadi Itu dia panggil elegi kita dengan kanak-kanak. Tidak bagus. Kita tengok kalau budak tu nakal, tak dengar kata baru kita suruh keluar ni dia baik duduk pak mak dia duduk berzikir duduk baca Quran ya kenapa kita nak halau dia keluar pula oi tak boleh ustaz putus sah yang baik awak besar duduk telah sah tetap putus ha jadi ada benda yang yang tidak betul jadi pengalaman saya kena halau itulah kita duduk berjuang masuk dalam TV pun berjuang dalam radio pun berjuang dia apa beli umum kita bercakap bahawa boleh bawa anak-anak dalam sah orang tua tidak putus sah dan untuk anak kita tu lebih berdisiplin belajar, dia tak kurang ayah dia. Dia kurang kawan belakang. Nah, pasal tu dah setengah wajib dia tulis. Kawasan kanak-kanak. Dia tulis belakang. Budak ni pinjam maka mak dia pergi masjid, dia tambah bawah. Bermain. Nah, tu yang bising kat belakang tu. Ah, baiklah, ada dua soalan je lagi. Kita lagi masjid. Saya dah. Ingat ke banyak soalan muslim, tak banyak mana Bagi ni. Pihak, Bagi pihak kau tak? Pihak yang hampir suci daripada hek, huh? Tak ada masalah. Ni, dia ni, niat, niat umrah, niat haji, tak, tidak terhalang dengan haid. Strategi kita tak. Lah. Contohnya kita kata, kita niat esok. Kemudian lusa dijangka bersih. tapi niat bersyarat lah. Kalau tak bersih, nak macam mana? Kita tak tahu benda dalam. Dia tak nak berhenti, nak kata apa. Kita nak balik 13 hari bulan. Ha, nak, nak, nak buat lagu mana? cari penyakit. Ha, nah, nah, jadi niat bersyarat tu penting selepas haji ni niat bersyarat. Jadi insyaallah Allah uh, kuliah kita terakhir saya akan cerita tentang tawaful wada. Ha, nah, itu kena hadir dengan. Kalau tidak jadi masalah kita. Uh, baiklah soalan yang terakhir belah ni tak. Belah ni ni pasal belakon apa senyap Kata kata ahli motivasi orang ceramah ni tak ada orang tanya dua sebab. Sebab yang pertama dia faham belakon tanya buat apa? Sebab yang kedua? Ah kita ni satu ke dua? Satu ah, Boleh beri soalan terakhir Ya Kalau suami tak bagi tak boleh lagi kita nak pergi. Kita kena ajak dia pergi sekali. Awak kena ikut saya pergi. tak, nah, kita tu pakai baju dia. Suruh anak-anak tarik dia pergi. Ya, nah, insya-Allah. Uh, dia dia pergi juga akhirnya. Jadi kalau suami larang tak boleh nak pergi. Lambat mana? Lambat kelik. Ada balik awal lah jangan duduk. -duk. Oh, sobalah. Oh, tu pasal dia tunggu apa benda suami lagi tu. Tak? Nah. Oh. jadi kita... Suami kena belajar Sabar banyak. banyak. Arwah tu saya ni, rumah sebelah ni. Rumah satu. ingat lagi. Ayah saya cerita, dia kata... Dia motivasi ke menantu dia. Dia kata kita dengan perempuan ni... Kita cakap kita nak pergi sekarang. Tak? Nah. Ambil bantal tidur. Kerawah ha, Kita sedar tu 10 minit. Dia punya net 10 minit. asyik ah, siap dah makcik ni. Ni tak. Ah ha, siap. Duduk, duduk atas kereta. Oh, Kelang kabut kawan tu. Anak lagi tak pakai baju. Ha, jadi siasah Syekh, Syekh Daud Kelantan ni. Allah. Tepat. Eh? Kena suami. Kena suami panggil juga. Ha, kena orang termasih ke suami pula dah. Datuk saya ni. Dia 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 motivasi dia kata kita ni kalau kita nak, nak suruh orang perempuan siap, kita ambil bantal kita sudu tidur. Kita qailulah dia kata. Kau sekejaplah 10 minit 15 minit dah. Kita sedar tu ah, siaplah kau dah. Kita pergi. Tapi tak bagus juga patutnya suruh isteri siap dia ambil anak lah tolong mandi. Alah dia pakai tidur dah pula dah. Tapi baik tidur pada duduk merepek dah. Baik. arwah tu saya ni legend dia rumah di atas bukit ni. Nenek saya Yang nombor satu dan nombor dua duduk sekali Lagu mana dia Tapi dia tak ajar ke anak cucu baca Break sekatu lagi tu tak ada apa-apa Kalau dia ajar baca apa-apa Jadi tak ada lah sekatu ya Begitu break Balik live ni orang okay, rumah dia tengok banyak Baiklah. Baiklah kita break sekatu dulu Insya Allah kita sambung lagi esok uh, Nanti ada taklimat apa ni uh, Ni Subhanakallah Alhamdulillah Asyadu Allah Ilah Lantan Wa Atubu